내가 붙여줄게. 네가? 어. 너 할 줄 알아? 뭘? 계란 부친 걸. 할 줄 아냐고. 아, 나 모르지. 그럼 어떡해. 그러네. Hi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. 안녕하세요, 나자입니다. Welcome back to my channel. Dalam video kali ini kita akan tengok kata kerja goreng yang digunakan untuk telur. Kaca. Sebelum ni kita tengok goreng dalam minyak yang panas dan goreng kilas. Macam ni. Okay. Kalau telur mata kerbau yang goreng macam ni, kita akan guna kata kerja bucida. Bucida. To fry. To griddle. Dia goreng yang letak minyak sikit and then letak bahan tu, tunggu satu bahagian masak and then terbalikkan. Bucida. Makanan yang digoreng yang menggunakan kata kerja bucida ni termasuklah telur. Telur goreng. So, keran peraira bucida. Goreng telur. Keran peraira bucoyo. Goreng telur. Selain telur, bucida ni boleh juga digunakan bila kita nak masak Korean pancake, kimchi jeon, pa jeon, haemul jeon. Kimchi jeon을 bucida. Pa jeon을 bucida. Haemul jeon을 bucida. 멸치전은 제가 부칠게요. 누가 요즘 집에서 이 처음 부치는 걸 가르쳐요? 누가 요즘 집에서 이 처음 부치는 걸 가르쳐요? 전도 못 붙여요? 전도 못 붙여요? 저는 내가 붙여요. 저는 내가 붙여요. 계란을 붙여줘. 계란 프라이를 붙여줘. tolong gorengkan saya telur goreng. 맛있는 계란 프라이를 붙여줘. tolong gorengkan saya telur goreng yang sedap. 왜 갑자기 배가 고프지? 계란 프라이 붙여줄까? 아니. 오늘 내가 붙여줄게. 네가? 어. 너 할 줄 알아? 뭘? 계란 부친 걸. 할 줄 아냐고. 아, 나 모르지. 그럼 어떡해. 그러네. 계란을 맛있게 부친 방법을 가르쳐줄게. 그래. 좋아. 아니, 근데 그냥 네가 붙여주면 안 돼? 그니까 아까는 붙여준다고 했잖아. 비디오 할인이 선발했으니까 아직 룰루. Thank you for watching this video. If you want more videos from me, you can subscribe to this channel. 감사합니다. 안녕히 가세요. 또 만나요.